Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. 8 Ogos pendengaran rayuan Sapura enggan serah dokumen pada Rafizi. Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur menetapkan 8 Ogos untuk mendengar rayuan Sapura Energy Berhad SEB untuk tidak menyerahkan dokumen mengenai bekas CEO syarikat itu Syahril Samsudin kepada Rafizi Ramli. Peguam Menteri Ekonomi itu Navpreet Singh mengesahkan penetapan tarik pendengaran itu semasa pengurusan kes rayuan SEB awal hari ini. Pendaftar yang arif, Mahkamah Tinggi memberi arahan untuk memfailkan hujah bertulis selewat-lewatnya 11 Julai dan serahkan jawaban selewat-lewatnya pada 25 Julai, kata peguam itu ketika dihubungi media hari ini. SEB merayu keputusan Mahkamah Session di Kuala Lumpur pada 14 April yang sebahagiannya membenarkan permohonan penemuan Rafizi terhadap syarikat itu. Hakim Lailatul Zuraidah Harun memberikan keputusan itu dalam permohonan pihak ketiga ahli parlimen Pandan Rafizi untuk mengukuhkan pembelaannya terhadap saman fitnah Syahril. Syahril yang kini presiden dan ketua pegawai eksekutif kumpulan Sapura menyaman timbalan presiden PKR itu berhubung dakwaan bahwa imbuhan plaintif terlalu tinggi dengan mengambil kira masalah keuangan SEB. Inti pernyataan pembelaan Rafizi mengatakan dia bersedia membuktikan di mahkamah dakwaan kebenaran kandungan 3 artikel dalam talian yang menjadi asas terhadap tindakan saman fitnah itu. Tuntutan itu ke atas 3 artikel yang didakwa berunsur fitnah yang dimuatkan di blog Rafizi antara 31 Mac dan 4 April tahun lepas. 3 artikel itu merupakan sebagian daripada perdebatan dalam talian Rafizi ketika itu dengan bekas Menteri Najib Razak mengenai sama ada wajar atau tidak dana awam digunakan untuk menyelamatkan SEB dan mengenai punca masalah keuangan syarikat. Antara isu yang menjadi inti perdebatan ialah sekiranya imbuhan Syahril sebagai CEO SEB ketika itu adalah berlebihan. Pada 18 Mac bernama melaporkan SEB mengalami kerugian RM8.9 bilion bagi tahun keuangan berakhir 31 Januari 2022 dan anak-anak syarikatnya telah diberikan petisyen penggulungan. Plaintif Syahril diwakili peguam daripada firma Guaman Zul Rafiq dan partner.